TV yes. KPM. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan al jami' al-musyahidin wa mustami'in al-kiram khususan di tulab wal muallimin. Wa syukran aydan li ida'atil didik TV. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila bernamish Tariq ilan Najah SPM Ishrin Wahid okay. apa khabar semua? Baik, alright. Dan nah, sebelum kita nak mulakan kelas kita pada hari ini, jom sama-sama kita tepati sopi kita, pakai pelitup muka, jaga penjarakan fizikal dan yang paling penting kita pakai cecair pembasmi kuman untuk kita terhindar daripada wabak Covid-19. Baik, anda mesti nak tahu kan subjek apa yang akan kita belajar pada hari ini dan siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. dan al-yawm fi studio Ustaz Hafizuddin Kaifah hal Ustaz? Alhamdulillah tamam Alhamdulillah khai. Ustaz nafsu uh, Ustaz nafsu syekh fi madrasah uh, im, uh, imtiaz ah, Kuala Terengganu Nampak di eh? Madrasah. No. Oh, Masya Allah okay, Ustaz hari ini uh, kita nak belajar subjek apa Ustaz ini? Uh, insya Allah kita akan belajar subjek turas dirasat Islamiyah Ah, turas Dirasat Islamiah. Tapi sebelum tu Ustaz, kita buat SOP terlebih dahulu. Okey, okay, dipersilakan Ustaz. Okay. Terima kasih okay, ya. okay, Dan seterusnya saya Bila kita dah pakai cecair pembasmi kuman ini Barulah kita boleh buka Kita punya pelitup muka Ustaz. Tapi jangan kita buang rata-rata Kita letakkan dalam bekas Yang kita bawa ni untuk Ustaz ya. dan yang ini untuk saya Okey Ustaz Hari ini subjek kita berkaitan dengan Turat dirosat Islamiah ya. Mungkin Ustaz boleh ceritakan ah uh, sedikit tentang apakah yang akan kita belajar dalam subjek ini ustaz yeah. silakan eh uh, saya nak guna slide gitu saya nak guna slide ah untuk saya ustaz nak guna slide. Uh, ha, boleh ustaz dengan, uh... tak ada masalah ah uh, tapi uh, ustaz sebelum kita nak pergi kepada slide ah yeah. uh, di atas buku ni saya nampak macam ada kitab. Lah, ustaz ya Ah, uh, kitab ini kita apa ni ustaz uh, Ini ni salah satu daripada bidang yang kita belajar dalam uh, ...Torah turas sejarah Ya. mm uh -huh. Dan insyaAllah uh, saya akan terangkan berkenaan dengan subjek uh, bidang ni. Oh, ini, bidang salah, ini, ni. salah satu iaitu bidang Tauhid Akidah. Oh, okay. okay, Ustaz. Baik. Ah, okay. ha, tak sabar rasa kita nak belajar subjek ini. Tapi sebelum kita nak mula, Ustaz, yeah. kita nak lihat dulu pandangan murid-murid berkaitan dengan subjek kita pada okay. hari ini, Ustaz. Eh? Terbaik. Okey, jom kita saksikan. Okay. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hana Nabila binti Hishamuddin, calon SPM 2021 daripada Sekolah Menengah Intias Yayasan Terengganu Besut. Bagi subjek turas jurusan Islamiah ini, ia memerlukan kefahaman yang tinggi kerana subjek ini merangkumi bidang-bidang seperti tauhid, fiqh, akhlak dan sirah yang dipelajari sepenuhnya dalam bahasa Arab menggunakan kitab turas. Dan harapan saya bagi subjek ini adalah saya dan rakan seperjuangan saya yang lain mampu mencapai target kami iaitu A+ untuk subjek Teras Dirasah Islamiah 2021. Assalamualaikum, saya Fahim calon SPM 2021 SM Intias YT Besut. Jadi antara cabaran dalam mempelajari subjek Turah Dirasah Islamiah ialah kurang bahan rujukan. Hal ini kerana sekolah kami merupakan satu-satunya sekolah yang mengambil subjek ini dan kami perlu berusaha dengan lebih keras untuk menguasai subjek ini. Harapan saya, semoga semua calon SPM dapat mencapai keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan yang bakal kita hadapi. Assalamualaikum, saya Yazid dari Sekolah Menengah Ikhtiar Siasan Terengganu Besut mempelajari subjek itu rosa Islam yang memerlukan kecekalan diri yang tinggi kerana kami perlu menghafal dan juga mentasmik matan yang mana setiap matan tersebut mempunyai tahap kesukaran yang tersendiri. Untuk memahami serta menjadawai agar kami mampu menyebarkan setiap ajaran yang ajar dengan baik. Saya berharap agar calon SPM 2021 mampu mempelajari serta mendapat kejayaan di dunia mahupun di akhirat. Didik TV KPM Okey, tadi kita dah lihat dah pandangan murid-murid kita tentang subjek turut di rosat Islamiah bersama dengan Al-Fadil Ustaz Hafizuddin. Okey yeah, Ustaz? Eh? Yeah, yeah. Okey, cantik. Uh, kita uh, nak tanya Ustaz lah. Yeah. Uh, Ustaz uh, di sekolah Imtiaz ni dah berapa tahun Ustaz? Uh, saya pengalaman uh, mengajar lebih kurang hmm. lima tahun di, di Imtiaz. Uh -huh. Sebelum tu uh, di sekolah lain lebih kurang dua tahun pengalaman mengajar. Oh, Jadi... sebelum Ustaz mengajar tu Ustaz, yeah. uh, Ustaz belajar dulu di mana Ustaz? Uh, saya dulu belajar uh, bahasa Arab di di Al Azhar Mesir mm -hmm. kemudian saya sambung mengajar di Uniza dan oh. juga dalam bidang bahasa Arab uh, mm -hmm. sambung pengajian master di, mm. di Uniza Masya Allah. jadi kita nak ambil peluang untuk kita nak belajar dengan Ustaz dengan pengalaman yang Ustaz ada. Baik Ustaz, kita nak kenalkan murid-murid yang akan bersama dengan kita. Tapi sebelum tu kita berehat seketika Ustaz? Ya, baik. Okey, kita kembali selepas ini. Ibku Ma'ana Tariq Ilan Najah, SPM Ishrin, Wahid Kita kembali lagi selepas ini. Didik TV. KPM. Adakah anda akan menduduki peperiksaan? Cuba tip ini ketika belajar. Ikuti rutin dengan makan dan tidur sekitar waktu yang sama setiap hari. Dapatkan tidur yang secukupnya. Hal yang demikian memberi masa kepada otak berehat dan mengingat apa yang telah anda pelajari. Beri diri ganjaran sebaik sahaja mencapai matlamat belajar anda. Antaranya menonton rancangan televisyen atau berlari. Terus fokus kepada kajian anda. Jangan biarkan perkara lain seperti kebimbangan persahabatan mengalih perhatian anda. Elakkan makanan ringan. Ia akan meningkatkan tenaga secara tiba-tiba dan kemudian cepat hilang sehingga anda mudah berasa letih. Makan makanan yang seimbang. Banyakkan buah segar. Sayur-sayuran, bijiran, biji-bijian, kacang-kacangan dan protein yang sememangnya baik untuk otak serta meningkatkan tenaga. Luangkan masa untuk berehat. Cubalah beberapa aktiviti ringkas seperti menarik nafas lega, bermeditasi atau mendengar muzik. Mengurangkan minuman bertenaga yang boleh meningkatkan saraf. Sebolehnya minum banyak air. Sekiranya anda berasa tertekan dengan peperiksaan, anda tidak bersendirian. Bercakap dengan seseorang dan cari jalan untuk mengatasi perasaan itu semasa peperiksaan. Selamat beramal dan selamat mencuba! Didik TV KPM Alright, ahlan wa sahlan menjadi ila barnamish Tariq Ilan Najah SPM Ishrin Wahid Wa Ishrin Okey Ustaz, murid-murid uh, kita pun dah bersedia Jom kita berkenalan dengan mereka uh, Assalamualaikum Kaifahalukum Jami'an Ah, oh, dah bersedia ke belum tu? Oh, okay. Mungkin boleh Alhamdulillah. perkenalkan Alhamdulillah. diri anda. Ah daripada atas kali Ustaz. Siapa yang atas tu Ustaz? Uh, Imran. Imran, tafadzal. Sila kenalkan diri anda. Arif nafsak. Ya, Imran. arif nafsak. Okey Imran. Ah Imran nampak cerah. Okey okey okey. Silakan. Ismi Muhammad Imran bin Muhammad Rafidi wa ana min madrasah Imtiaz Besut. Ah oh, okey dan yang kedua seterusnya sebelah dia Ustaz Okey, yang atas tu Amalin. Ah, Amalin, kenalkan diri anda, tafadhali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mhm. Mm uh, ismi Tengku Amalin Syuhada binti Tengku Razali. Okey. Ana min Al Madrasah As-Sanawiyah Imtiaziyah Sains Besar. Mm -hmm. Okey dan seterusnya ah, siapakah gerangannya tu? Uh, ya Tasnim. Ah, Arifi Nafsaki. Arif Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Ismi Tasnim binti Muhammad Anwar. Mhm. Mm Ana min al-madrasah al-thanawi. Ya. Mm mhm. Okey, oh, okay. sebelahnya silakan. Anis. Anis. Assalamualaikum okay. warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ismi Anis Patricia binti Suhaimi. Mm -hmm. Ana min Al-Madrasah Imtiaz Besut. Ah, okey. Dan seterusnya? Ah. Taufik. Taufik, kenalkan diri Taufik. Ah, uh, Bismillahirrahmanirrahim. Ismi Muhammad Taufik bin Mustah. Ana min Imtiaz Imtiaz Yasa Terengganu Besut. Hmm, okey. Dan akhir sekali, tafadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhammad Khaydi bin Muhammad Razin. Ana min Madrasati Imtiaz Besut. Mm -hmm. Okey. Ahlan wa sahlan ila bernama Story Ilan Najah SPM Ishrin wahid Wa Baik Ustaz, uh, hal antum musta'iduna ayyuhatullam? Adakah anda dah bersedia? Are you ready? Ya, yeah. okey. Mereka pun dah Okey, naam, naam, semua cakap naam ni. Dah bersedia dah untuk kita mengikuti kelas turoth di Dirasat Islamia. Mungkin ustaz boleh mulakan kelas. Dipersilakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi sebelum kita masuk kepada pelajaran kita hari ini, mm -hmm. suka ustaz untuk menerangkan sedikit sebanyak mm -hmm. berkenaan dengan subjek mm -hmm. yang diperkenalkan oh, ini. Okay iaitu subjek yang uh, dipelajari ini adalah subjek uh, turas dirasa Islam ya yang mana subjek ini adalah subjek turas okay. Kita mempelajari kitab-kitab uh, kitab-kitab uh, turas kemudian uh, matlamatnya adalah untuk menggabungkan mm -hmm. uh, di antara uh, aliran sains dan juga uh, aliran agama. Okey ustaz. Okey. Dan uh, seterusnya untuk melahirkan uh, golongan profesional yang mempunyai asas agama yang kukuh oh. ataupun kita nak melahirkan pelapis ulama rabbani dan cendekiawan Islam yang berkonsepkan Malaysia. Oh. Okay, okey, maknanya itu tujuan kita mempelajari yeah. uh, subjek ini ustaz. Ya. Yeah. Ah, okey ustaz. Uh, para pelajar ni dia dia bukan sahaja mempelajari kitab turas tapi mm -hmm. dalam masa yang sama mereka juga mempelajari sains tulen, biologi, oh. kimia. Oh matematik tambah bahasa inggris fizik dan sebagainya. Jadi oh. bukan bukan sekadar mempelajari kitab terus. Maksudnya mm -hmm. dalam masa yang sama juga mempelajari sains tulen. Eh boleh guru oh. Ustaz. Diorang ni belajar banyak banyak sangat eh, ni. Itu yang kita nak pilih pelajar yang terbaik untuk memasuki oh. uh, syahadah ulia ni sebenarnya. Jadi Ustaz yang murid-murid kita yang bersama dengan kita ni semua pelajar-pelajar hebatlah Ustaz ya. Eh uh, insyaallah, oh, insyaAllah. kami melahirkan ini sebagai asas untuk melahirkan pelajar-pelajar oh. yang akan uh, memberi sumbangan kepada negara insyaallah. Ah, okay. Jadi maknanya ustaz uh, nanti kita bagi soalan susah sikit dekat mereka ni. Okey, kita tengok <laughs> macam mana. Okey ustaz, silakan. Boleh kita mulakan kelas? Okey, uh, subjek ini dia mempunyai mengandungi empat bidang. Mm -hmm. Bidang yang pertama adalah akidah, mm -hmm. yang kedua bidang al al-fiqh. yang ketiga bidang akhlak dan yang keempat bidang uh, sirah. Mm -hmm. Okey dan seterusnya. Okey. Mm -hmm dan uh, ustaz uh, ni dia ada empat cabang dalam pembelajaran ini. Ya. Ah yang pertama dia ada akidah, akidah. dia ada fiqh, ya. dia ada akhlak, dia ada sirah si, ya. sat. Dalam banyak-banyak ustaz, sebelum ya. Ustaz mula. Ya. Ah yang mana jadi favourite favorite sekali ini ustaz? Okey, yang favorite saya adalah bahagian akidah. Ah. Tapi kalau kita tengok ya, Dayak Aiman, ya? tiga bidang yang pertama itu adalah bidang fardu ain. Hmm. berkenaan dengan akidah, berkenaan hmm. dengan amal ibadah kita okay. dan juga berkenaan dengan akhlak, berkenaan oh. dengan hati dan sebagainya. Kalau saya Zat, saya ya. suka akhlak. Akhlak. Apa? Ya. Sebab itu, saya budak baik. Itu, <laughs> itu bidang pendakwah sebenarnya. <laughs> bidang pendakwah. <laughs> Okey, siapa so boleh kita okay. terus lagi. Kemudian uh, seterusnya kita tengok kepada kitab yang dipelajari. Yang pertama dalam bahagian akidah kita menggunakan kitab Syarh Umil Barahin. Ni yang depan ni Ustaz. Ya ya oh, yang okay. ni. Okey. Yang ni uh, kemudian Kitab ini uh, dikarang oleh Muhammad bin Yusuf As sanusi uh -huh. ...at-Tin uh -huh. dan membicarakan berkenaan dengan akidah... Oh. ...ketuhanan, kenabian, perkaburan dan sebagainya. Uh -huh. okay. Baik, Kem, Ustaz. Kemudian, uh, kitab yang kedua, bina yang kedua... ...kita ada uh, kitab fiqh. Oh, ada Nama kitab dia, lain lagi, Ustaz? Fathul Qari bin Mujib. Karangan Muhammad bin Qasim Al-Ghazi. Okey. Kemudian... Uh, kitab ini dia membicarakan berkenaan dengan amal ibadah ibadah kita ni bab lah, saja bab fekah right. muat tahat uh, uh, jenayat apa lah semua muamalat mm -hmm. uh, kemudian yang ni masih lagi ilmu asas fatuin okay. macam tu okey cantik seterusnya okay. seterusnya bidang uh, yang ketiga bidang akhlak yang dari aiman Aa. minat minah tu <laughs> uh, yang ni uh, kita menggunakan kitab yang uh, yang tersohor. kitab bida itu hidayah. Di ini bahasa itu ke bahasa Arab Ustaz? Bahasa Arab. Masa Arab masa Alamak, bahasa Arab. susah sikitlah. Tapi dah dah banyak diterjemahkan, diajar oh. diajar di di pondok-pondok di masjid Aha. dan sebagainya. Okey, oh. kitab ini bida itu hidayah karangan uh, Imam Ghazali yang wafat uh -huh. pada tahun 450 Hijrah. Oh, menceritakan kita, tentang akhlak ni yeah, saya. Menceritakan tentang hubungan kita dengan Allah, hubungan kita sama makhluk perihal hati, perihal uh, amalan zahir dan batin dan sebagainya. Mm, cantik okay? Ustaz. Dan seterusnya? Okey, seterusnya yang keempat, uh, yang ini berkenaan dengan sirah perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita menggunakan uh, kitab Nurul Yaqin, Khulashah okay. Nurul Yaqin. Mm -hmm. uh, diringkasan daripada kitab Nurul Yaqin, mm -hmm. dikarang oleh Umar Abdul Jabbar. Uh, oh, Okey, okay. masih okay. lagi kitab uh, berbahasa Arab. Baik mm -hmm. okay. okay. Mai Ustaz, Ustaz ke depan sikit Ustaz. Okey. Lagi Okey. Dan uh, okay. kitab ini menceritakan tentang perjalanan perjalanan hidup, sirah Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kalau kita lihat uh, bidang akidah bidang mm -hmm. fiqh bidang akhlak kesemua terdapat pada perjalanan hidup nabi SAW. Betul lah Ustaz. Ya. Oh, macam okay. dia macam conclusion dekat ah, situ macam kan? tu ya. ya. Tapi Ustaz empat-empat kitab ni merangkumi satu subjek, satu subjek. Masya-Allah. Ha, itu yang pelajar kena bersungguh untuk dapatkan ilmu yang ada tu. Oh, macam tu. Okey Ustaz. Okay. Mm -mm. Boleh kita teruskan lagi Ustaz? Okey, uh, yang ni uh, mungkin saya skip eh uh, format pentaksiran, tak apalah yang ni kita biarkan dulu format pentaksiran tu. Mm -hmm. Kemudian uh, saya nak kaitkan sedikit uh, di antara Uh, tiga bidang ni, bidang-bidang turas. Mm -hmm. Yang pertama, uh, bidang turas dirasa Islamiah, Apa kaitan dengan turas Quran Sunnah mm -hmm. dan apa kaitan dengan turas Bahasa Arab. Ada kaitan ke, Ustaz, okay. ketiga-tiga ni? Kalau kita tengok, bidang turas dirasa Islamiah ni, dia fokus kepada subjek fadu'ain. Akidah, uh, kemudian uh, fiqh, kemudian hmm. akhlak. Uh, kemudian, kalau kita tengok, sumber daripada ilmu ain ni, sumber dia daripada Al-Quran dan juga Sunnah. Aha. Dan itulah uh, turas Quran Sunnah mana oh. sumber sumber dari akidah fiqh akhlak tetap daripada sumbernya daripada al-Quran dan al-Sunnah. Mm -hmm. Dan asas untuk kita mendapatkan ilmu daripada al-Quran dan juga daripada Sunnah mesti kita mahir menguasai bahasa Arab dan oh. itu adalah turas bahasa Arab. Jadi itu kata kuncinya ya, kat situ jadi kan? bermula dengan menguasai bahasa Arab, mm -hmm. kita mengambil ilmu daripada al-Quran dan Sunnah, kemudian kemuncaknya kita uh, mahir dalam ilmu tauhid, mm. uh, ilmu uh, ibadah dan juga ilmu akhlak. Kuncinya itu pada bahasa, bahasa Arab. Bahasa Arab. Kemudian, Kemudian kita pergi, pergi kita kepada quran Sunnah. ambil ilmu dalam situ. Dan kita terjemahkan, kepada. Dalam ilmu fadu'ain kita. Fadu yang, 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 macam tu. Okay. Oh begitu. urutan ya, itu, itu, eh? itu kaitan dia. Kaitan dia. Ha, sebelum ni kita dah, oh. dah, dah, dah belajar berkenaan turas bahasa Arab. Uh -huh. Pergi kepada turas tu, quran tu Sunnah. Akhir sekali kemuncaknya. Kita nak memahami berkenaan dengan ilmu fadu'ain. Ini kita. lebih kepada aplikasi lah Ustaz. Eh? Ya. Ya benar. Cantik. Oh, okay. ya. cantik. Boleh kita terus lagi Ustaz? Okey er uh, yaning uh -huh. kita pergi kepada okey okey yaning uh, format pentaksiran okey okey uh -huh. okay, yaning kita masuk kepada munakasyah bersama-sama. Biasanya satu persatulah tadi yeah. ustaz sebut ada empat yeah. tadi kan. Yeah. Dan uh, akidah yang pertama ah, ustaz, uh, ustaz. Yaning uh, kita akan bincangkan berkenaan akidah pada hari ini. Cantik ustaz. Silakan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Uh -huh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. كيف حالكم جميعا أيها الطلاب والطالبات؟ الحمد لله أيها الطلاب والطالبات، لو تذكرتم في العام الماضي إذ كنتم في السنة الرابعة قد درسنا العقيدة في قسم صفة الوجود، في صفة الوجود. الوجود ثم اليوم سنراجع ونلخص ما قد درسنا. Asyrahulakum saasyrahulakum bil lugatil malayuwiyah. Mhm. Mm pada tahun lepas ketika mm. kamu semua berada di tingkat empat, kita telah belajar berkenaan dengan akidah, yeah. kemudian pembahagian akidah dan insya-Allah pada hari ini kita akan mengulang kaji dan buat kesimpulan berkenaan dengan akidah dan khususnya berkenaan dengan sifat wujud. Mhm. Mm okay. Cantik tu Ustaz. Okey. Okey, okay. seterusnya اوكي. اني بدن عقيدة. هذا هيكل عام لقسم العقيدة. فالعقيدة تنقسم إلى الإلهيات والنبوات والسمعيات. واليوم سنركز على قسم الإلهيات. ثم قسم الإلهيات ينقسم إلى ثلاثة أقسام وهي الصفات الواجبة والصفات المستحيلة والصفات الجائزة. <applause> ثم سنركز على الصفات الواجبة والصفات الواجبة تنقسم إلى أربعة أقسام وهي الصفة النفسية والصفات السلبية وصفات المعاني والصفات المعنوية <applause> ثم سنركز في صفة الوجود تحت الصفة النفسية. dalam <applause> bahasa <applause> Jadi insyaAllah hari ini kita akan fokuskan kepada bidang akidah yang mana bidang akidah ini dia terbahagi kepada tiga bahagian. Yeah. Ketuhanan, kenabian dan juga perkara-perkara baik. Okay. Mm -hmm. Kemudian kita akan fokuskan kepada bahagian ketuhanan yang mana bahagian ketuhanan ini terbahagi kepada tiga bahagian sifat yang wajib bagi Tuhan, yeah. sifat yang mustahil bagi Tuhan dan juga sifat yang harus bagi Tuhan. Kemudian kita akan fokuskan seterusnya kepada sifat yang wajib bagi Tuhan. Yang mana sifat ini terbahagi kepada empat bahagian. Sifat jenis nafsiyah, jenis salbiah jenis maani dan juga jenis ma'nawiyah. Mm -hmm. Dan akhirnya kita akan uh, pergi kepada sifat wujud yang mm. berada di bawah sifat nafsiyah. Cantik Ustaz. Okay. Itu pembahagian Ustaz. Itu ya? pembahagian dia. Mm -mm, cantik uh, Dayaman, mm hmm cantik. Sebenarnya dak ya banyak lagi pembahagian lain. Uh -huh. uh, cuma saya ringkaskan sini untuk uh, Kita nak fokus kat sini Ustaz. Kita nak fokus kepada tajuk tu. Oh. Uh, okay. Nak fokus kepada tajuk kepada sifat wujud. Sifat wujud. wujud. Uh, ah yeah. maknanya wujud ni datang daripada mana ha, ya, itulah jalannya ya, saya yeah. yeah. Oh, okey okay. silakan okey thumma nantaqil ila sharahatin ukhra fa hadhihi 'anil aqidah mm -hmm. hadhihi sharihatun 'anil aqidah ini adalah kandungan bidang akidah. Hadhi muhtawaya tu kismil akidah. Mm -hmm. Kemudian, fal إِذَا jika عَنِ bercakap tentang akidah, apa

apa yang dimaksudkan dengan akidah? Mhm. Akidah ini bila kita sebut tentang akidah, akidah diterangkan oleh Imam Sanusi, pengarang pengarang kitab yang kita belajar ni. Okay. Dengan makrifah dan maksud makrifah adalah al-jazmu mm al-mutabiqu -hmm. an dalil, iaitu pegangan ataupun kepercayaan yang bertepatan dengan perkara yang sebenar dengan hakikat yang sebenar berdasarkan kepada dalil-dalil umathilu mathalan li ta'kidi fahmikum an hadzal mawdu' mm -hmm. na'taqidu anna Allah wahidun mm -hmm. wa fil haqiqati anna Allah huwal wahid oh. wa dalil waladiluhu kadza wa kadza okay. Contohnya kita berpegang, kita yakin, kita percaya bahawa Tuhan itu satu. Mm -hmm. Itu pegangan kita, itu kepercayaan kita. Kemudian kita berpegang itu dan sememangnya hakikatnya Tuhan itu satu uh -huh. berdasarkan kepada dalil-dalil yang tentu itu ah. maksud akidah ustaz kalau yeah. kita tanya murid-murid kita apakah yeah. dalil yang menceritakan tentang Allah itu satu boleh ustaz okey ah. yang ni kita akan masuk bahagian tak tak sampai lagi tak sampai, lagi, sampai lagi kerana ah, kita macam akan, mana murid-murid kita, kita boleh uh, fokus uh, fokuskan ah, kepada okay. sifat wujud cantik sifat Zat. wujud ah, kita ah. akan fokuskan pada sifat tu seterusnya disambung sambung sampailah kepada sifat esa Allah Taala. Cantik nah, Ustaz. Itu. Boleh kita terus lagi Ustaz? Okey, boleh. Okey, silakan. Okey. Kemudian bila kita tengok pembahagian akidah ini fal aqidah tanqasimu ila qismil ilahiyat wa qismin nubuwat wa qismis samaiyat. Akidah ini terbahagi kepada tiga, bidang ketuhanan, bidang kenabian dan juga bidang uh, samaiyat. Apakah yang dimaksud dengan uh, dengan ilahiyat? ketuhanan iaitu ditakrifkan oleh Imam Sanusi dalam kitabnya Qismun khasun bi dzatillahi wa sifatih iaitu bahagian yang khusus kepada zat Allah Taala dan sifat sifatnya nya Mhm. Eh mungkin saya kena terangkan sikit apa makna zat Allah, zat oh. apa makna zat dan juga apa makna sifat. Zat. Okay. Zat okay. tu apa ustaz? Okey, zat mm -hmm. ni kalau mereka yang eh uh, kali pertama dengar perkataan ini dalam istilah tauhid mm -hmm. mungkin akan rasa apa makna zat sebenarnya. Uh -huh. Kerana zat ni ada zat besi, zat kalsium oh, apa betul, semua. Zat. Jadi, kalau kita sebut zat, zat makanan ke apa sebenarnya? Mm -hmm. Okey. Jadi zat ditakrifkan oleh ulama maqama binafsih, sesuatu yang dapat berdiri dengan sendiri. Mm -hmm. Lawannya adalah sifat maqama bidzat, -hmm. maqama bighairi. Sesuatu yang menumpang ataupun berdiri pada zat. Contoh. Kitab ini adalah zat. Mm -hmm. Okey, apa sifat yang ada pada kitab ini? Mm -hmm. Contohnya warna biru. Yeah. Dan kemudian contohnya ringan. Mm -hmm. Contohnya nipis. Contohnya petak. Itu sifat dia. Mm -hmm. Meja ini adalah zat. Kemudian apa sifat yang ada pada meja ini Tinggi, berat, petak, putih dan sebagainya. Itu sifat. Okey. Okey. Jadi setiap sesuatu ada zat dan juga ada sifat termasuk mm -hmm. Tuhan. Tuhan ada zat, lahu zatuh wa lahu Tuhan ada zat Tuhan dan juga Tuhan ada ada sifat-sifat dia. Yeah. Okay. kemudian itu bahagian ketuhanan yang membincangkan berkenaan dengan zat dan juga sifat-sifat Tuhan. Mm -hmm. Baik ustaz. Sebelum yeah. kita teruskan lagi, kita berehat seketika ustaz. Okey. Alright. Kita akan kembali selepas ini tarik Ilan najah. SPM Ishrin. Wahid Wahid kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, antum ma'ana tariq ila najah SPM Ishrin Wahid Wahid Nah, hari ini kita bersama dengan Ustaz Hafizuddin. Okey Ustaz, uh, tadi Ustaz terang tentang uh, uluhiyah salah satu daripada cabang akidah bayusan mungkin ustaz boleh terangkan pula apakah dia punya pembahagian itu ustaz seperti mana yang ustaz sebutkan sebentar tadi silakan ayyuhatul lab wa talibat al-an sanurakkiz fi qism ilahiyat mhm haqiqatan la ya'lamu ahadun حقيقة zatillahi ta'ala wa وصفاته إلا wa nahnu wa ma ta'allamna wa ma darasna min dhati Allah wa sifatihi illa ahkamuha faqad wa laysa min haythu apa yang kita belajar sebenarnya berkenaan dengan zat dan sifat-sifat Tuhan tidak lebih daripada semata-mata hukum hakam berkenaan dengan Zat dan sifat bukan uh -huh. hakikat yang sebenar oh. kerana tidak ada makhluk yang tahu bagaimana sebenarnya hakikat zat Allah Taala dan hakikat sifat-sifatnya. Uh -huh. Kalau hakikat diri kita kita tahu. Tahu dah bentuknya Ustaz. Bentuk uh -huh. mata, kepala, kaki, tulang dada. Uh -huh. Kalau hakikat meja ni kita tahu bagaimana hakikat kayu, dia. besi. Uh -huh. Tapi bagaimana hakikat sebenarnya Tuhan? Zat uh -huh. Tuhan macam mana? Sifat Tuhan macam mana? Itu tidak ada makhluk yang tahu. Uh -huh. Jadi yang kita belajar ni sebenarnya ...hanyalah uh, kita kata sebagai hukum hakam yang hukum berkaitan hakam. dengan sifat-sifat uh, Allah taala mm -hmm. wujud kidam, itu hukum hakam okay. mungkin cara kita nak melihat zat Allah Subhanahu taala ni dengan melihat uh, ciptaannya saya ya itu ah. kesan daripada sifat-sifat Allah taala mm -hmm. okay. Baik Ustaz. kemudian itu bahagian pertama nantaqil ila qism an-nubuwah ayyuhattullab wat talibat nantaqil ila al-qism ath-thani wa huwa qism an-nubuwah wa hadha khusus bil anbiya wa ma yajibu fi haqqihim wa ma yastahilu wa ma yajuzu dan bahagian kedua ini berkenaan dengan kenabian iaitu bahagian yang membicarakan berkenaan dengan sifat-sifat nabi sifat-sifat para nabi daripada sifat yang wajib sifat yang mustahil bagi mereka dan juga sifat yang harus bagi para nabi itu bahagian kedua yang dipelajari pada tingkatan lima bersama dengan bahagian sam'iyat Jadi bahagian -hmm. bahagian tingkat empat kita mempelajari berkenaan dengan ketuhanan. Seterusnya nantaqil ila qismi sam'ayat. Ayuhat tulab wa talibat, ma hiya ma huwa qismu sam'iyat Qismu sam'ayat huwa qismun khasun bil umuri al-ghaibiyah allati la tariqa la tariqa lana li ma'rifatihi illa min tariq al-kitab wa sunnah. Kal jannah wal nar wal hisab wa yawm wa al-qiyamah wa ghairiha. Bahagian ketiga adalah berkenaan dengan perkara sam'iyat. Jadi apa yang dimaksudkan sebenarnya dengan perkara sam'iyat ini? Perkara sam'iyat adalah perkara ghaib yang tidak dapat dikesan oleh panca indera kita. Mata kita tak dapat nak kesan, telinga kita tak dapat nak kesan. Dan bahagian ini tidak ada jalan untuk kita mengetahui bahagian ini kecuali kita dapatkan daripada perkhabar, uh, perkhabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Melalui Al-Quran dan juga Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Contohnya syurga, yeah. mata kita tak pernah nampak, tak pernah dengar neraka, hari kiamat, kebangkitan selepas kematian dan sebagainya. Hatta yang terdekat dengan kita, iaitu ruh kita sendiri. Mm -hmm. Kita yakin kita ada ruh, tetapi bagaimana hakikat ruh yeah. tak dapat kita ketahui dengan pancaindera kita. Oh. Jadi itu juga termasuk dalam perkara sama mm -hmm. yang kita dapat daripada perkhabaran hadis dan juga Al-Quran. Okay, itu bahagian oh, okay. berkenaan dengan akidah, ketuhanan, mm -hmm. kenabian dan juga perkara-perkara baik. Baik Ustaz. Ha, ini hari tiga ini, perkara Ustaz. Eh? Ya, tiga perkara ini yang menjadi fokus dalam bidang akidah. Ha, mungkin Ustaz ada murid-murid ya. kita nak bertanyakan soalan. Boleh Ustaz kita beri ruang sikit? Okey. Okey, Ada tak murid-murid yang nak bertanyakan soalan dalam tiga perkara yang Ustaz sebutkan sebentar okay. tadi? Ha, Ay, kalau Muhammad. ada sila angkat tangan dan ajukan soalan. Okey. Hal indakum ayyu su'al fi hadhal maudhu'a.

Uh, wujud kita manusia. Ya. Yeah. Uh -huh. uh, yang tu sabar dulu. Sabar dulu uh, kita, kita hold akan dulu sampai. Kita hole dulu soalan tu. Kita okay. akan sampai kepada mm -mm. Uh, bahagiannya nanti. Mm -mm. Okay. Baik Ustaz. Okey. Boleh kita terus lagi Ustaz? Okey, kita teruskan uh, slide kita. Seterusnya, istamanan mm. taqil ila qismil ilahiyat. Qala uh, al-Imam Sanusi fi matnihi Ummul Barahin uh, uridu wahidan min min tullab an yaqra'a al-matn. Okey, silakan. Okay. Man Sila yuridu an yaqra'a al-matn. Mhm. Mm -hmm. Sila angkat tangan dan teruskan. Okey. Baik. Iqra' al-matn. Di pelajar ni dia dihafal matan ni sebenarnya. Oh, hafal dia, saya. Dia, ada Masya ujian Allah. untuk menghafal, menghafal oh, matan tu. Okey, kita nak dengar sikit okay. macam mana bunyi matan itu. Okey. Silakan. Wajib, wajib ala kulli mukallafin okay. syara'an an ya'rifa ma yajibu fi haqqi maulana jalla wa 'azza wa ma yajuzu wa ma yastahil. Tayyib. Wa ma yajuzu wa ma yastahil wa ma yajuzu. Naam, tayyib. Ahsanta ya Khaidid. Apa makna Apa apa makna matan ini? Ma makna Apa makna matan ini? Imam Sanusi dalam kitabnya menerangkan dalam matan, matan itu adalah ringkasan daripada ilmu yang kemudian disyarahkan. Ulama kata man hafizul mutun hazal funun. Sesiapa yang menghafal matan dia akan menguasai ilmu itu. Jadi kita mulakan dengan matan daripada Imam Sanusi dalam kitabnya iaitu wajibu ala kulli mukallaf wajib ke atas setiap mukallaf wajib di sini adalah wajib fardu ain mm -hmm. bukan wajib fardu fardu kifayah ya yeah. kemudian ala kulli mukallaf man huwa al mukallaf al mukallaf huwa al baligh al aqil mukallaf itu adalah orang yang baligh dan juga berakal dan setengah-setengah ulama menambahkan syarat mukallaf iaitu orang yang selamat panca indera dia mata dia okey telinga dia okey untuk itulah alat untuk mendapatkan ilmu. Kemudian seterusnya sampai seruan agama kepada dia. Jadi orang yang mukallaf ini Syara'an Dari sudut syarak ayya wajib ke atas dia mengetahui berkenaan dengan apa yang wajib bagi Tuhan, sifat yang wajib bagi Tuhan, sifat yang mustahil bagi Tuhan dan juga sifat yang harus bagi Tuhan. Itu mm -hmm. bahagian dalam bidang ketuhanan. Maknanya okay. kita kena tahu berkenaan sifat uh, Tuhan ini, sifat yang wajib, sifat yang mustahil dan juga sifat yang harus. Mhm. Mm okay. ثم سنركز على الصفات الواجبة ما هي الصفات apa itu sifat wajib bagi Tuhan sifat yang wajib adalah الصفات التي لا يتصور في العقل عدمها كوجود الله Ta'ala. jadi sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala ini adalah sifat yang pasti ada pada Allah Ta'ala. Yang pasti bagi Tuhan, yang mana akal yang sempurna tidak akan dapat bila kita kata benda itu tidak ada pada Tuhan. Sifat itu tidak ada. Contohnya seperti sifat wujud Allah Ta'ala. Iza qala syaksun anna Allah ghairu mawjudin fal'aqlul kamil la yakbalu dharik bal yajzim anna wujud Allahi wajibun la yakbalu adam. Jadi contoh bila seseorang berkata Allah Ta'ala Tuhan itu tidak ada. Mereka berpegang bahawa Tuhan itu tidak ada bagaimana akal yang sempurna tidak dapat menerima hmm. kerana itu adalah sifat yang wajib yang mesti yang pasti ada pada tuhan hmm. itu dengan mana sifat yang wajib ha, maknanya akal yang sempurna tidak dapat menerima bahawa sifat itu tidak ada pada tuhan hmm. itu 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 sifat yang mesti ada pada yang allah yang mesti ada pada pada, pada hmm. tuhan yang mesti ada itu makna sifat yang wajib ha, okay. bukan sifat wajib ni sifat buat dapat pahala tinggal dapat oh dosa tidak ha -ha. sifat yang maknanya mesti, mesti kena ada mesti kena ada pada tuhan okey okay. kemudian cuma Hakikatan As-sifatul wajibatulillah Hiya as-sifatul kamaliyah Allati la tanhasiru Wa la yuhsa adaduha Dan sifat yang wajib bagi Tuhan ini Adalah sifat yang sempurna bagi bagi Tuhan Yang mana sifat yang sempurna bagi Tuhan Tidak ada batas dan tidak terhitung bilangannya Faham tu ya, ya wa talibat? Uh mm -hmm. tu? Faham ke tidak? Ma syarah tuhu lakum? adina okay. alhamdulillah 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 jadi kemudian sifat-sifat sempurna bagi Allah Taala sifat wajib ni yang tidak ada batas kemudian yajibu alaina an na'rifaha ijmalan walaysa tafsilan jadi kita kena tahu secara umum iaitu kita berpegang bahawa Tuhan amat sempurna Tuhan tidak tidak ada kekurangan pada Tuhan kemudian kita berpegang bahawa sifat-sifat kesempurnaan yang wajib bagi Tuhan ini tidak ada batas. Itu yang pertama. Thumma yajibu alaina an na'rifaha ijmalan, tafsilan, wahidatan wahidatan. Kemudian baulah kita ketahui satu persatu sifat Tuhan secara terperinci. Okey. Okey. Seterusnya yang mana uh, na'rifuha tafsilan di 13 sifat pada mazhab al-Imami al atau al uh -huh. di 20 sifat pada al mazhab al-Maturidi jadi kita kena tahu satu persatu sifat Tuhan itu secara terperinci hanya pada 13 sifat dan itu adalah pada mazhab Imam Ash'ari mazhab yang kuat mazhab yang muktamad pendapat yang muktamad ataupun pada 20 sifat itu adalah pada Jalanan mazhab Imam Maturidi dan itu yang masyur sekarang. Yang kita sebut mm -hmm. uh, belajar sifat 20 dan sebagainya. Mm, itu cara untuk kita mengenal Allah ya. SWT dengan uh, mengetahui sifat mengetahui, Allah SWT. Ya. Mm -hmm. Kerana sesuatu perkara itu kita dapat kenal melalui sifat. Mm -hmm. uh, contohnya zat aiman. Ah. Zat da'i aiman, kita kenal melalui apa sifat dia? Tinggi, mm -hmm. rendah, apa semua oh. baik dan sebagainya. Itu sifat dia. Baik Ustaz. Okey, jadi Tuhan ni kita nak kenal Tuhan ni adalah melalui sifat-sifat dia. Oh. Hukum hakam bukan sifat. Tak perlu kita nak mengetahui zat Allah itu sendiri. Tak perlu. Ah. Kerana tidak ada makhluk yang tahu hakikat sebenar zat Allah itu bagaimana. Macam okay, mana? Okey, baik. Okey. Kemudian, kita fokuskan kepada sifat yang wajib. Kita fokuskan kepada sifat yang wajib bagi Tuhan mm -hmm. iaitu sifat mm -hmm. yang wajib ini terbahagi kepada empat bahagian. Okey. Okey tanqsimu as-sifatul wajibatul lillahi ta'ala ila sifatin nafsiyah was-salbiyah wal ma'ani wal ma'nawiyah ini bahagian dia bahagian dia okey daripada 20 sifat itu ini bahagian dia ataupun 13 sifat sampai kepada sifat ma'ani yang mesti ada pada Allah Subhanahu yang SWT mesti ada pada Allah ta'ala mm -hmm. ini sifat-sifat kesempurnaan Allah ta'ala okey okey kemudian kita akan fokuskan thumma nurakkiz 'ala as-sifati an-nafsiyah okey apa yang dimaksudkan dengan sifat nafsiyah sebenarnya Sifat nafsiyah ini adalah uh, nisbatun ila zat. Nisbah kepada zat. Uh, nisbah kepada zat iaitu bila kita katakan sesuatu zat itu ada, maka adalah sifat wujud. Oh, okay. Okay. Kerana uh, dalam bahagian sifat nafsiyah ini, satu-satunya sifat yang ada adalah sifat wujud. Uh -huh. Kita nak sampai kepada sifat wujud. Jadi apabila adanya zat, maka adanya sifat wujud. Bila uh -huh. tidak adanya zat, maka tidak ada sifat wujud. Itu okay. makna nafs dengan makna zat. Uh -huh. Contohnya, meja ini ada maka Aha. meja ini bersifat dengan sifat wujud. Okey. Okey, dai Aiman ada, maka boleh kita katakan dai Aiman bersifat dengan sifat wujud. Mhm. Mm Okey. Kemudian itu yang yang dimaksudkan dengan takrif al-hal al-wajibah lil zat madamati zat. Sifat yang pasti bagi zat selama mana zat itu ada. Okay. Mhm. Kemudian para pelajar sekalian, ...ayuhatullah buat talibat, bila kita tengok kita katakan Tuhan itu ada kita berpegang i'tiqad Tuhan itu ada. Fa Allahu mawjud wa nahnu al-makhlukat mawjud. Tuhan itu ada dan dalam masa yang sama kita makhluk juga ada. Tetapi adakah sama adanya Tuhan, wujudnya Tuhan dengan adanya makhluk? Ah oh, tadi soalan murid kita Ustaz. Ya, kita oh. nak sampai kepada soalan tu sebenarnya. Apa jawapannya tu Ustaz? Okey, okey. Okay. Jadi Ustaz akan tanya kepada pelajar, adakah ya. sama oh. soalan tu kita balik kepada pelajar, oh. siapa yang nak jawab? Okey silakan. Mhm. Mm Hal wujudullah yastawi Hal wujudullah ka wujudina? Siapa nak jawab? Ah, ha, boleh angkat tangan dan nak cuba jawab soalan ustaz. Okey. Silakan. Uh, taufiq. Ah, ha, Taufiq. Tafadhal. Ya, sir. Eh, dak. Tentu anda. Jadi jawapan dia adalah tidak. Oh, kenapa pula tu saya? Walaupun Tuhan tu wujud, uh -huh. kita pun wujud. Ah, oh. kerana zat Tuhan wujud kerana zat Tuhan tu wujud, oh. kita wujud kerana zat kita wujud. Uh -huh. Tetapi adakah wujud kita sama dengan wujud Tuhan? Uh -huh. Tidak. Oh tidak sama. Tidak so, eh? sama. Tidak sama. Di mana kerana, perbezaannya tu? Okey perbezaan dia adalah wujud uh -huh. wujudullah laisa lahu awwaliyatun wala akhiriyah. Oh tak ada awal dan tak ada akhir. Wujud Tuhan itu tidak ada awal dan tidak akhir. Tidak uh -huh. ada akhir. Wujud dunia wujuduna lahu awwaliyah wa lahu akhiriyah wujud kita ada awal dan ada akhir wujud tuhan tidak ada yang mencipta dan wujud tuhan tidak ada yang mengadakan wujud kita ada yang mencipta ada yang mengadakan kita daripada kita tidak ada dekat muka dunia ni kepada kita ada iaitu tuhan yang mencipta kita jadi itu beza sebenarnya beza di antara wujud tuhan dan juga wujud kita okey seterusnya okey ini ha, berkenaan dengan sifat wujud kata-kata ha, mat daripada matan yang disebut oleh imam sanusi famimma yajibu limauna jalla waaza 20 sifatah wa hiya apa yang wajib bagi sifat yang pasti wajib bagi tuhan iaitu dua sifat iaitu sifat wujud okey jadi insyaallah kita akan uh, masuk kepada soalan soalan dan uh, untuk yang terakhir sebelum ustaz Uh, kita masuk kepada soalan, Ustaz akan buat sedikit kesimpulan berkenaan mm -hmm. dengan tajuk yang kita belajar ini. Jadi kita akan buat uh, sedikit kesimpulan iaitu kesimpulannya kita nak berpegang uh, bahawa kita nak berpegang i'tiqad kita yakin bahawa Tuhan itu ada. Mm -hmm. Walaupun tak pernah kita melihat Tuhan daripada kecil Tak ada siapa yang pernah melihat Tuhan uh, semasa dunia ini kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun begitu kita kena yakin bahawa Tuhan itu ada. Ya. Dan wujudnya Tuhan itu tidak sama dengan wujud kita yang mana wujud Tuhan tidak ada permulaan dan tidak ada akhir. Ya. Sedangkan wujud kita ada mula dan ada ada akhir. itu yang khulasah daripada sifat wujud yang kita nak pelajari, kita nak aplikasikan kepada pegangan kita. Hmm. Okey. Kita nak biar kita belajar subjek ini ya. menambahkan keimanan kita ya. kepada Allah Subhanahuwataala. Ya. ya. Menambahkan kenal kita kepada Allah Taala hmm. makrifat kita kepada Allah Taala. Iyalah ustaz kadang-kadang hmm. ada setengah orang tu dia petikai kan kita ni sembah Allah kita pun tak nampak Allah. Yeah. Dia kata sedangkan yeah. bila ustaz sebut seperti ini yeah. inilah caranya yeah. Yeah. untuk kita mengenal Allah Subhanahu yeah. Taala dengan mengenal kelebihan ataupun sifat-sifat Allah yeah. Subhanahu Wa Taala. Yeah. Dan kita tengok gunung-ganang, kita yeah. tengok lautan yeah. dan sebagainya. Inilah hebatnya ciptaan yeah. Allah Subhanahu Wa Taala. kan? dalil yang menunjukkan bahawa Tuhan itu ada. Oh. Tuhan itu wujud sebenarnya. Okey. Itu dalil tu dia bahagian yang belakang sikit. Maksud mm. selepas itu dia akan pergi kepada dalil. Apa dalil Tuhan itu wujud? Apa dalil mm. Tuhan itu satu? Apa dalil Tuhan itu kuasa dan sebagainya? Dia akan balik kepada makhluk. Dia akan balik oh, okay. kepada anda baik ustaz dan seterusnya yeah. ustaz kita akan uh, pergi kepada pengukuhan soalan mhm mm okey seterusnya kita tengok kepada soalan-soalan uh, yang sedia ada yakni slide tambahan okey kita okay, nak so... tanya kepada murid-murid kita yeah. ustaz okey oh. kita akan uh, right. tanya kepada murid-murid soalan yang pertama mhm mm iaitu tatakawanu al aqidatu min salasati aqsam uzkurha mm -hmm. tatakawanu al aqidatu min salasati aqsam Uzkurha. Ma yuridu ayyujiba. Hadha soal. Baru je kita belajar tadi sejak kan? Ya. Ah. Masih siapa lagi siapa panas, panas, panas lagi. Ya. Silakan. Naam ya ya amalin. Ma ijabatuki? Tafadhali. Tataka. Naam. Tafadhali. Tataka Tataka ta -ta uh, al ankidatu min uh -huh. al-ilahiyat wa nubuwat wa samaiyat. Ah, Naam. Betul Ustaz. Ah, eh? ijabah tu ki hmm. betul berapa Iaitu markah ustaz yang tu kita bagi <laughs> setiap satu tu satu markah oh kena tiga dah, dapat dia, dah. dia minta tiga perkara kalau dia minta sebutkan dua daripada tiga mm -hmm. ha, yang tu kita bagi dua markah oh okay, baik ustaz okay, itu uh, hmm. sekadar untuk mengingati apa yang telah dipelajari betul mana soalan tu tarah uh, tahap masih lagi rendah maknanya dia ada kesukaran yang soalan yang sederhana soalan yang tinggi dan rendah itu eh, aras dia senang Ustaz senang soalan senang oh, je patutlah okay. je dia jawab okay. baik kita lagi susah lagi seterusnya dan taqil ila as-su'al ath-thani wa huwa mal hukm asy-syar'i 'ala al-mukallaf fi ma'rifatillah wa rasulih ma yuridu an yujiba hadha as-su'al Ah, ini susah ni. Ah, Anis. Anis. Naam. Ahsanti ya Anis. Uh, hukumuhu wajibun alal uh, okay. fi ma'rifatillah wa rasulih. Okay. hukumnya adalah wajib ke atas mukallaf untuk mengetahui, untuk mengenal, untuk belajar berkenaan dengan ketuhanan. Ah, uh, wajib saya? eh? Wajib. Oh, semua sekali. Inilah uh, akidah kita bagaimana kita nak uh, nak uh, nak kata nak mengenal Tuhan mm -hmm. iaitu wajib kita belajar meyakini. berkenaan, uh, meyakini oh, berkenaan dengan ketuhanan okay. dan sebagainya. Okey, nantaqil ila as-su'al ath-thalith. ينقسم قسم الإلهيات إلى ثلاثة أقسام، اذكرها. أوكي. إمران. اها. إمران. نعم، أنا. أوكي. ينقسم قسم الإلهية إلى, إلى الصفات الواجبة. Mhm. Mm Sifatil mustahilah was sifat was sifat al jaizah. Ya. Yeah. Okey. Uh, Jadi betul Ustaz? Betul. Oh, Tiga maka. allah ha, Kalau ya yani, ni yani soalan-soalan yang mudah. Soalan uh -huh. yang payah sebenarnya berada pada dalil. Oh. Bagaimana kita katakan Tuhan itu ada, uh -huh. Tuhan itu berkuasa, yeah. Tuhan itu satu. Itu soalan yang tahap tinggi sebenarnya. Oh, Okey, kita tanya lagi okay. Ustaz. Bagi susah okay. sikit. Okay. <laughs> soalan yang keempat, as-su'alu rabi' ma hiya al-ma'rifah 'inda al-Imam Sanusi? Mayuri itu an yuji. Kita pergi kepada. Nah, ya, Okey, silakan. Tafadhal. Ya Khaydin. Al-Ma'rifah. Al-Ma'rifah. Ya Al-Jazmu Al-Mutabiku Al-Dalil. Ya, yeah, ringkas saja. Hmm. Jadi, yang ini kita bagi dua markah. Dua markah. Bila ta'rif, kita bagi dua markah. Hmm. Okey, jadi pegangan yang kukuh... Uh, yang, se yang selari dengan hakikat yang sebenar berdasarkan kepada dalil-dalil. Okey, seterusnya. Kita pergi kepada soalan yang kelima. As-sifatul wajibatul lillah tanqasimu ila arba'ati aqsam. Udhkurha. Man yuridu ayyujib. Okey, kita pergi kepada... Ana ya Ustaz. Uh, Okey, naam. Tafadzali. Ya Tasnim. As-sifatul wajibatul lillahi tanqasimu ila as-sifatul nafsiyah. Wasifat istilbiyah wasifatil ma'ani wasifatil ma'nawiyah. Naam, mhm. ahsanti ya Tasnim. Ijabatuki sahihah. Jadi itu pembahagian sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala iaitu terbahagi kepada sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat ma'ani dan juga sifat maknawiyah. Okey. Dan kita tengok soalan yang terakhir, soalan yang keenam. Karena mungkin masa kita tidak mengizinkan, mhm. kita tengok kepada soalan yang terakhir, soalan yang keenam. Hal as-sifatul wajibatulillah tanhasiru fi ishrina sifah. Man yuridu an yujib. Ana ya Ustaz. Naam ya Taufiq. Ma ijabatuka? Hmm. Uh, la. Okey, jawapannya adalah mudah saja. La, ha, satu la markah. Oh, simple saja. Kerana bila sahaja. ditanya adakah, jadi jawapan dia sama ada naam ataupun la. Okay. Adakah sifat Allah Taala itu terbatas kepada dua puluh yang kita belajar dua puluh itu tidak sebenarnya mm -hmm. segala sifat semua sifat yang sempurna itu adalah sifat wajib bagi Allah Taala bagi mm -hmm. Tuhan okay. jadi tidak terbatas kepada dua puluh sifat saja uh, saya rasa Aha. mungkin kita baik saya okay. ha, yang tadi itu uh... hmm soalan yang yeah. antara yang boleh ditanyakan yeah. di dalam soalan peperiksaan. Yeah. Baik ustaz uh, qabla an antahi okay. uh, hal indaka ayyun nasihat khususnya litulab uh, SPM uh, limaddah at-turath ad-dirasah Islamiah. Okey. Jadi pesanan ustaz kepada para pelajar sekalian uh, kepentingan kita belajar subjek ini adalah kerana pada subjek ini terdapat ilmu fardu ain yang perlu kita perkukuhkan. Yeah iaitu ilmu akidah kita, uh -huh. ilmu berkaitan dengan amal ibadah kita dan juga ilmu berkaitan dengan uh, hubungan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sinilah terletaknya kemuncak kepada semua ilmu, uh, terdapatnya ilmu faduain. Uh, yeah. okay yang menjadi asas kepada kepada kita. Jadi bukan uh, untuk sekadar kita belajar, bahkan untuk kita beramal dengan ilmu tu sendiri dia uh -huh, ya, dan betul. Ya. Dan bila kita dah belajar tadi subjek ya. uh, bahasa, bahasa Arabnya, Arab yang kita ya. belajar Al-Quran Sunnah ya. dan sekarang ni kita belajar kita ada hadis, ya. kita ada fiqah, akidah ya. dan juga Ustaz, kita ada apa lagi Ustaz tadi kita belajar tentang sirah. Ah uh, sirah. Okey empat perkara yeah. tadi yang empat kita belajar dalam yeah. subjek ini. Baik terima kasih uh, kepada Ustaz Hafizuddin jauh datang daripada Terengganu saya. Yeah. Moga setiap langkah Ustaz tu diberikan pahala. Terima kasih yeah. juga kepada murid-murid daripada uh, sekolah menengah Imtiaz Yayasan Terengganu Besut Terengganu. Terima kasih semua ya. Okey, berikan lambaian kasih kepada saya boleh tak? <laughs> Okey, uh, boleh lambai sikit? Uh, alright, uh, cuba lambai sikit, berikan lambaian. Okey, bye-bye semua. Terima kasih kepada Ustaz. Terima yeah. kasih kepada murid-murid yang berada di rumah sana. Ada rezeki kita jumpa lagi. Uh, Road to Success SPM 2021. Kita berakhir di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bidik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Datuk Sohemi bin Syahdan Bapa kepada Anis Patricia Pelajar tingkatan 5 yang sedang menuntut Di Sekolah Menengah Intias Besut Yang akan menghadapi peperiksaan SPM Pada tahun 2021 ini Saya mendoakan mudah-mudahan Anis dan rakan-rakannya Dipermudahkan oleh Allah SWT Dapat menjawab peperiksaan SPM Dengan baik, berjaya dan cemerlang Dengan keputusannya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Anwar bin Abdullah. Ayanda kepada Tasnim mendoakan agar dan Tasnim sentiasa diberi kelapangan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dipermudahkan dalam menimba ilmu pengetahuan. Begitu juga kepada rakan-rakan yang lain, semoga kalian dapat merealisasikan impian straight A dalam SPM pada tahun ini dan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat.